Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama saya Siti Sarah Ahmad Rusli. Solidariti Anak Muda Malaysia SAMM bersama Kumpulan Revolusi 13 akan memfailkan satu injaksi terhadap UMNO dengan menganggap parti itu sebagai pertubuhan haram. Dalam satu kenyataan, pengarah propaganda SAMM Edi Nur Ridwan berkata pihaknya telah melantik pasukan peguam dan permohonan itu akan dikemukakan di Mahkamah Tinggi Jalan Duta. Menurut mereka, fakta sejarah secara jelas menyebut bahawa UMNO yang ditubuhkan pada tahun 1946 telah diharamkan pada 4 Februari 1988 melalui satu keputusan Mahkamah Tinggi. Ianya ekoran kes perebutan jawatan presiden parti itu antara Tuan Dr. Mahathir Mohamad dan Tengku Razali Hamzah yang menyaksikan jawatan tersebut dimenangi Dr. Mahathir. Menurut SAMM, biarpun UMNO baru kemudian ditubuhkan Mahathir, namun pengharaman UMNO asal itu telah menyebabkan semua pendaftaran parti itu di peringkat pusat, bahagian dan cawangan terbatal. Alhamdulillah, pegawai-pegawai daripada kita percayai sumber itu, pegawai-pegawai daripada pejabat pendaftaran negara sendiri pun menghantar maklumat kepada kita. Kita yakin dengan percaya dengan maklumat yang kita ada bahawa hanya 25% daripada jumlah cawangan UMNO sempurna dan elok pendaftarannya. Maka oleh kerana itu, sebagai rakyat Malaysia, sebagai anak muda, tidak mungkin kami membenarkan organisasi yang haram, yang boleh melepasi, yang merasakan diri mereka atas daripada kedaulatan undang-undang mentadbir negara. Naik Presiden PAS, Datuk Mahfuz Omar mengesahkan beliau hanya akan mempertahankan kerusi Parlimen Pokok Sena pada pilihan raya umum ke-13 PRU-13. Pengesahan itu sekaligus menjawab desas-desus kononnya beliau disenaraikan sebagai calon untuk jawatan Menteri Besar sekiranya PAS berjaya mempertahankan pemerintahan di Kedah selepas 5 Mei depan. Beliau juga menyatakan kesediaan untuk bertembung dengan setiausaha politik Perdana Menteri Datuk Sahlan Ismail yang digembar-gemburkan akan bertanding di kerusi tersebut. Pada PRU-12 tahun 2008, Mahfuz menewaskan calon BN Datuk Abdul Rahman Ibrahim. Mahfuz juga berkata beliau tidak akan mensia-siakan amanah yang diberikan rakyat Kedah kepadanya. So pada pagi, pada tengah hari ini saya ingin berterus terang bahawa sebenarnya saya hanya mempertahankan kerusi Parlimen Pokok Sena dan tidak bertanding di kerusi mana-mana DUN di dalam negeri Kedah maupun di seluruh Malaysia. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.